Pergi ke ID 1 dulu. Okey. Cuba tengok dekat kolom predecessor dah. Kolom predecessor. Ha, nampak dah tu. Apabila kita masuk number-number dalam tu, dekat bahagian graphical part tu akan muncul link lah. Dia ada link nak panah, nak panah turun, turun, turun. Ha, itu dia panggil kebergantungan. Dia bergantung di antara satu sama lain. Dia macam salah silah keluarga lah kan. Ada ada Tok Wan, ada Tok, ada mak bapak, ada abang, ada kakak, ada adik, ada macam tu. Ha, dia ikut generasi-generasi, entah entire human race lah kan. Ha, lebih kurang macam tu lah no. Kan. Okay, sekarang ni kan. Sekarang ni cuba pergi dekat predecessor nombor 2 tu. Predecessor nombor 2 kan. Ha, okey, predecessor nombor 2 tu, 2 tu bermaksud start project. Dua tu mewakili start project. Dia letak legend salah kan. Kan 2 tu. Kan. Lepas tu pula kan, pergi ke ID nombor 3. Sorry. Predecessor nombor 3. Predecessor nombor 3 tu kan. Nombor 3. Nombor 3 tu. Nombor 3 tu adalah set position. Ada link lah tau. Bermakna insurance dia kena buat selepas set position. Masuk dia tu. Saya ulang sekali lagi tau. Insurance dia kena buat, dia kena start buat kerja-kerja insurance tu selepas set position. Tengok set position pada 1.1. Ke insurans dia start 1.2.1. Tu cara dia no. Okay, lepas tu pula tu kita pergi ke CIDB levy tengok. Kan. Resisa 5 FS tolak 12. 5 FS tolak 12 tu maksud dia. Dia start awal 12 hari daripada siap insurans. Kan cuba tengok. Tarikh siap insurans bila hari akhiri 22/1. Cuba 22/1 tu tolak 12. 12. Dapat tak lebih kurang 9/1 tu tarikh apa mula CIDB lagi. Cuba tengok. Betul tak? Dapat. Cuma saya tak faham. 5 finish to start tu maksudnya? Okay, saya beritahu lah 5. 5 tu adalah insurans finish. Insurans finish. Dia finish bila? 22/1. Dia finish. Lepas tu pula CIDB start 12 hari awal. Macam tu lah maksud dia. 5 tu maksudnya dia refer tu ID tu, ID 5. Yes. Okay. Bro. Boleh faham ah? Tu ni ah. Harry tanya tengok Kak Sal kan, dia faham ah? Harry. Tanya. Tanya Kak Sal. Tak apa lah, clear lagi ni. Tak apa, tanya tu ya. Tak apa. Tanya Harry. Kak Sal faham tak Kak Sal? Kalau tak faham mesti terang. Tak apa, dua-dua masuk lubang tak apa, tak ada masalah. Sebab apa? Hampa masuk maksudnya, lubang. Okey, maksudnya CIDB levy ni dia kena buat setelah insurans siap. Kan? Tapi dia kena ya. Tapi CIDB tak fahamlah. Dia kena start lebih awal, itu saya tak faham. Dia start 12 hari awal
Sebelum insurans siap. Insurans siap bila? Okay, faham. Ha, insurans siap 22 bulan 1. IDP. Tak faham pula lah. Harry, terang Harry. CIDB lebih. Predecessor ni kita yang masukkan lah, Cik Wen. Ya, ya. Kita tentukan lah. Ni, okay. Ni sikut kerja. Kalau tengok. Saya faham macam ni, Kak San. Yeah. Kalau Kak San tengok tu. 5FS tu maksudnya ID nombor 5. Dia finish to start. ID nombor 5. Insurans. Dia referring to insurans tu. Dia start. Sepatutnya Betul lah tu. Maksudnya sebelum nak buat IDP, semua tu kena siap dulu lah. Tak. Okey lah, mampus. Sepatutnya macam ni ke? Dia refer tu, ID nombor 5 tu, sepatutnya kita kena siapkan pembayaran insurans tu 22-1. Ya. Tapi sebab dekat ID nombor 6 kita letak 5 FS tolak 12, maksudnya 12 tu refer tu 12 hari. Kita siap 12 hari sebelum 22 hari bulan, which is 9 hari bulan 1. Betul. Okay. Yep. Ini tolak 12 tu dia kena tolak 2 hari, tolak 12 hari dah daripada 22 hari bulan. Okey, nampak. Okey. Sekarang ni cuba Harry kan. Buang 12 hari tu. 5 FS buang 12 hari. Buang. Ha, tinggal 5 FS saja. Okey, enter. Apa jadi? Ha, nampak? Tarikh baru CIDB bila? 2 hari bulan 2. Tarikh baru CIDB. Tarikh baru siap. Start. Tarikh start. 23-1. Nampak. Nampak faham? Masih faham. Okey, tak faham tak apa, clear. Okey, sekarang ni. Dia tak continuous sekarang tu. Maksudnya kita tak tunggu insurans tu habis. Kita nak buat yang ini maybe. Ya. Kita tak tunggu habislah yang tadi tu. Kita nak buat concurrent lah. Dia contoh dia macam ni lah. Konsep ni macam ni. Kak Sal makan makanan tu ada 5 menu makanan di atas meja. Satu nasi. Kak Sal ada tempoh waktu rehat 1 jam saja, betul tak? Waktu rehat lah. Waktu pergi makan, waktu rehat time kerja ni kan? Ha, 1 jam saja, pukul 1 sampai pukul 2. Lepas tu nak sembahyang lagi. Adakah Kak Sal makan makanan yang ada 4 jenis lauk tu, makan ikut menu? Menu pertama dah habis. Lepas tu pula barulah makan menu kedua pula dah habis. Lepas tu menu ketiga dah habis, menu keempat dah habis. Efficiency tak cara macam tu? Tak. Ha, dia akan drag masa lah mungkin. 1 jam tu akan jadi 3 jam. Inilah kaedah dia. Supaya kita dapat meet target date warna hijau tu. Jangan. Macam tu lah cara dia tu. Okey, sekarang ni kita cuba tengok. Insurans, CIDB levy, contractor or risk. Ketiga-tiga task ni boleh tak kita jalan serentak same date? Maksudnya tu kita start at the same date, iaitu 2-1. Boleh tak? Boleh. Ha, kalau boleh, kita ejah lah. Okey, kita nak ejah channel tak tak? Okey. Pergi dekat predecessor yang 5FS tadi tu. 5FS tolak 12 tu kan? Ha, kita ubah dia tu jadi 5SS. 5SS start. Apa jadi pula? 12 tu tolak ah, 12 tu buang. 12 tu buang. Ha, 12 tu buang. Jadi 5SS sahaja. Kita tukar dekat CIDP levy lah, 5SS. Ha. Tengok Harry buat ni. 5SS kena SS start. Apa jadi? Tengok tarikh baru start untuk CIDB.
2.91. Ha, dapat tak? Okey, dapat. Ha, dapat. SS 12.1. Ah, betul-betul. SS maksudnya tu apa? Tadi SS tak start. Tak start. Oh, dia tak start dengan isu benar. Boleh faham? No, boleh faham? Okey, pergi dekat predecessor yang bawah tu pula. Kita tengok yang bawah tu kan. 6FS tolak 17. Ha. 6FS tolak 17. 6 tu apa dia? 6. CIDB Levy. Dia lupa tu CIDB Levy lah, ID nombor 6. Ha. 5FS tolak 1D. 5 tu adalah insurans. Sekarang ni kita nak bagi date start dia tu sama dengan CIDB Levy. Apa kita kena buat? 6SS lah. Haa, betul? Haa, 6SS. Ubah. 6S. Yang lain buang. 5SS kita nak 17 buang. Haa, okey. Dapat tak? Dapat. Haa, okey. Kita pergi ke set clearing pula. Set clearing tu logik tak tu nak start 2.1 logik tak? Logik ke tak? Logik lah. Harry logik Harry. Yo, macam mana? Tu tengok tu date start untuk set clearing tau. Date start untuk set clearing 2.1. Boleh ah? Boleh ah? Boleh ke tak boleh? Biasanya tak boleh ah. Ha, tak boleh sebab apa? Terang sikit dekat kat asal terang dia. Biasanya kita nak masuk site, kita insurans dengan insurans kena ada lah. Tidak mati katak lah. Okay, kalau macam tu, kena ejah lah. Bermakna kita kena ubah lah tu 7FS. Kita nak linkkan dengan mana-mana. Kalau katalah kita nak tunggu insurans bagi siap dapat, bermakna kita kena 5FS. 5FS tambah. Kena tambah pula. 5FS tambah. Cuba tengok. Okey, ni. Harry pergi dekat finish date insurance. Pergi dekat finish date insurance, letak color. Letak color yang mudah nampak. Tas. Tas. Letaklah warna-warna lain-lain yang lembut-lembut noh. Warna lembut-lembut. Okey, lepas tu pula letak warna dekat tu start date set clearing, start date. Tak warna dia yang beza-beza lah. Senang kita nak bercakap. Okey. Sekarang ni warna biru tolak warna hijau dapat apa? Cuba letak 7FS tambah 20 hari. Lagi kita tengoklah. 7FS tambah 20 hari. Ha. Set clearing ni dapat apa? Tu dia jauh sangat. 11 bulan 2 start cycling. Tak boleh lah kan, jauh sangat tu kan, sampai ada break kan, ada break kan, ibarat pergi bercuti, honeymoon pula kat Switzerland ke Turki ke, pergi buat umrah lah, mampu kan. Tak boleh lah, kena kurangkan lah 20 tu, mungkin kurangkan ni, cuba kurangkan tak 10 ke. 7FS tambah 10 hari. Tambah tau, bukan tolak tau, tambah. Tarikh baru set clearing bila? 20.1. Pun tetap juga ada tu, ada lopong tu, ada satu. Pi honeymoon ke, pi badan besar ke? Kan pi Thailand ke kan, bercuti kan, sampai tak buat kerja tu, cuti siapa? Yang sampai gap kan, kurangkan lagi. Bapa. 7FM campur 5 hari lah. try tak?
Ha, nampak 22, 24. Ha, ada 2 hari gap pada tu. Pergi mana? Ada 2 hari. Ada 2 gap. Atau apa kita kata gap 1 hari kan. Ha, kurang lagi tu. Plus 4 hari sudah. Ha, faham tak? Ha, tu cara dia. Tak 23 bulan 1 dah. Sekarang ni 7 tu kita mewakili tu kepada kontraktor oris, bukan insurans. Jadi 7 tu kita kena ubah kan. 7 FS plus 4 hari tu kita kena ubah. Kita kena ubah jadi 5 sebenarnya kan. Kita nak linkkan dia dengan insurans. Cuba kita tengok. Ada 5 tak faham. Okey. Bukan. Bukan tadi kan kita ambil 7 FS kasut atasan. Kasut. 7 FS tu referring to contractor Oris tu. Oh ya, yeah, betul. So bila kita ambil finish start, maksudnya kita start lepas daripada so kita kena ambil 5 ni dia refer to insurance lah. Ya, yeah, betul. Eh, dia sebut kasu kerap ni. Kasu siapa dah ada apa-apa ni kasu ni. Eh. Ha? Jadi sekarang dekat site clearing kita kena bagi siap ada insurans dulu lah. Ha? Dia biasanya untuk kita masuk tapak apa nama workman compensate dengan all risk tu kena ada. Okay. Kalau Harry kata, tadi kalau Harry kata kontraktor all risk tu kena ada. Okay, jadi kena link dengan dia jugalah. Jadi kena buat macam ni tau, 5 FS tambah 4 days, koma pula, koma. Ha, koma, lepas tu letaklah 7. Ha, dia kan link sekali lah, enter lah. Ha, nampak tak? Sekejap 5 FS tambah 4. Ya. Boleh faham tak? Tak apa, tak apa. 7 tu, 7 ni. Kan? Kena 7 duduk depan eh? Tak ada, mana-mana boleh. Depan, belakang. Okay. Okay. Huh? Jadi kita kena siap 7, 5 FS, campur 4. Kena tahu juga benda site lah nak letak ni kan. Haa, ya betul. Macam ni lah kan, macam kalau katakanlah Kak Sal suruh saya masak budu masak asam pedas ke? Taubat lahum, saya tak kerti ya. Berselerok habis. Haa, dia kena tahu. Macam Kak Sal, mungkin Kak Sal dah expert masak budu. Mungkin Harry tahu masak budu asam pedas kan, dia tahu. Tapi haa, mungkin Kak Sal lebih expert masak dengan pejam mata. Cucuk. Sebab apa? Dah jadi rutin harian masak-masak ni. Semuanya dalam genggaman Kak Sal. Masak sambil pejam mata. Tu kena ada pengalaman. Tak ada pengalaman, tak boleh buat. Ha. Memanglah semua orang, saya, macam saya, memang saya tahu ambil periuk, panaskan api, masuk minyak, lepas tu pegang kuali. Memang saya tahu. Tapi saya tak ada pengalaman. Minyak tu kena masak berapa. Minyak tu kena isi berapa liter. Api tu nak pasang berapa besar dia. Berapa tinggi dia. Lepas tu nak tengok warna api pula. Biru ke merah. Saya tak ada pengalaman dia tu. Tu orang kata pengalaman. Semua orang boleh guna. Semua orang boleh masak. Kau tanya kan, boleh masak tak? Boleh. Ha, tapi tu expertise tu. Nak tahu tu dia punya expertise setiap masakan yang dia nak hidangkan tu kan. Sama dengan pengalaman. No? Okay, baik. Sekarang ni Harry dengan kawan-kawan lain cuba check satu persatu date-date tersebut. Logik tak logik? Boleh buat ke tak boleh buat? Masuk akal ke tak? Date-date start untuk setiap task tersebut. Logik tak logik? Check. Okay. Mula tu check mobilize pula Harry. Mobilize tu logik tak logik? Dia kena tahu semua ni kena logik. Kena realistik. Contoh macam Kak Sal nak masak.
Takkan tiba-tiba kan ayam ayam tu tak bersiang apa-apa, kulit apa-apa perut-perut tahi-tahi dia apa-apa, tiba-tiba boom, pulang kuli terus. Udah masuk cong-cong-cong-cong, lepas tu dah masuk semua dah. Dah masuk dalam gulai, barulah nak buang pula tahi-tahi dia tu. Oh, tak boleh. Itu dah sikun dia salah. Salah dari segi normal praktis dia tu. Silap-silap hidangan serut, siapa pun tak makan. Siapa pun tak makan kan. Ha, tu kena tahu. Yang dahulu didahulukan, yang kemudian dikemudiankan. Okey baik, Harry. Continue pula dengan mobilize pula. Okey, check pula mobilize. Check dia, check. Okey, check. Ha, check satu-satu lah, check. Okey, check mobilize. Logik tak? Ha, mobilize tu nak link dengan apa? Adakah mobilize ni boleh jalan serentak dengan set clearing? Ataupun nak bagi set clearing semua baru mobilize? Ataupun nak concurrent ke? Macam mana? Ataupun nak lapping concurrent tu, maksudnya lapping time. Lapping ni ibaratnya contoh macam ni kan, sambil mandi gosok gigi ya. Kita dah tak sempat ni kan, dah bangun lambat. Ha, sambil mandi gosok gigi, dia panggil lapping kan, dia multitask macam tu. Dalam satu masa kita buat dua task. Mandi gosok gigi. Dan sebelum-sebelum tu kita kita ada masa. Mungkin kita gosok gigi dulu. Dah habis gosok gigi, kumur semua tu, ha, baru mandi. Ha, tapi pada hari tersebut kita bangun lambat. Ha, ketika kita nak achieve target untuk keluar tu, keluar daripada rumah mesti wajib buku 7 suku. Kalau aku lewat 2-3 minit, confirm aku akan berdepan dengan jam di hujung jalan sana. Itu contoh. Ha? Ha, kan? Sekarang ni hijau tu dah bawa-bawa lah ni tu. Yang hijau tu bang, itu salah tu, salah tafsir hijau tu abang. Ha, clear kan eh, clear warna. Ha, tu nak dapatkan hijau, target hijau tu. Ha, tu target hijau tu. Ha, hijau tu dapat lagi hijau tu. Ha, walaupun 45, 20, 20, 23 tak dapat lagi dah. Ha, kena cari lagi eh. Ha, kasar ikut dah Harry, ikut dia lah. Tak faham boleh tanya. Ha, tak faham boleh tanya. Ha, kan? Ha, okay. Lepas tu pergi ke Earthwork pula, Harry. Earthwork. Earthwork lah. Ha? Earthwork pula. Earthwork tu boleh tak kita nak start dia bersama-sama dengan set clearing ke? Ataupun nak bagi tunggu set clearing siap dulu ke? Ataupun mobilize sambil-sambil tu buat earthwork. Ha, macam mana? Ha, terpulang lah kan. Ha, yang saya bagi ni, saya bagi ada yang betul dan yang tak betul tu. Yang saya bagi dalam apa ni, dalam predecessor, dalam datasheet tu, ada yang manipulate, ada yang betul, ada yang mentembak kan. Ha, no? Okay. Cuba dapatkan. Cuma kena tengok realistik tak realistik program kita buat tu kan. Jangan sampai kita hanya bercakap saja tapi cakap tak serupa bikin. Nah, end result dia, output dia tak boleh ikut apa yang kita bentangkan tu. Habis program kita gagal lah. Kan? Dia faham tak? Harry, faham kan? Okey, cuba Harry P dekat Aswok tu kan. Cuba bagi awal lagi ke? Ha, mungkin 9FF tu 5. Dia dapat 5 kan? Ha, guna teknik ni tu lah. Dia 5. Mungkin aku boleh siap lagi awal kot ni. Boleh ke awal lagi. Mungkin boleh bersama-sama dengan set clearing kan? Ha, ejah tarikh tu 28.1. Macam mana kita nak dapat tu? Ha, kan 28.1. Cuba tengok beza dia kan? 28.1 dengan 9.2. Ataupun 5 tu kurang lah lagi. 5 tu kan. 9FF tolak 5. Kalau kita nak mula awal, kita kena tolak hari kan? Kalau nak. Haa. Kurang. Maksudnya kurang. Tolak tu kurang. Mudah lah. Plus tambah. Heh. Kalau kita nak kurang. Nak kurang kan. Nak kurang tu tolak. Kalau kita nak tambah masa lagi, tambah. Kita plus lah. Heh.
Mudah ya, mudah. Pentafsirannya mudah. Okey, kurang try, try kurang lah berapa? Ha kan. Saya mobilah 40 5 bulan tu. Ha, cuba kurang ya berapa? Ha. Kalau katalah nak bagi start sama-sama, tu boleh letak SS. Macam tu. Boleh start sama-sama suruh tu. Suruh tu boleh start sama dengan mobilah tak? Ha, macam mana? Kalau kata kalau rasa ni dah confident, boleh apa sikit dalam kan, pergi ke excavation pula, ke pergi ke excavation. Excavation tu mungkin boleh start sama-sama dengan suruh kot lah. Sambil potong tanah, sambil korek. Sambil potong tanah, sambil korek. Boleh lah? Boleh sebenarnya. Ha, kalau yang tu letak 12 SS. Dia terus buat platform ever. Ha, letak 12 SS. Okey. 12 SS, start. Ha. Nampak tak? Okey, cuba tengok. Kita letak 12 SF. Apa jadi? 12 F. Sorry. 12 SF. SF. Ha, kita tengok apa yang nak jadi tu. Ha, nampak dia jadi macam tu dah. Cuba tengok tarikh baru. Tarikh baru excavation jadi berapa? 21. Ha, boleh tak? Logik lah. Bulan 1. Ha, set clearing pun tak buat lagi bah. Oh. Ah, tak boleh lah, tak logik lah kan. Escape. Ah, tak boleh. Ah, jadi tak boleh gunalah 12 SF, tak boleh gunalah. Pada keadaan tersebut. Ah, jadi cuba tengok kita letak ni pula 12 FF. Logik tak logik? Ah. 12 FF pula. Finish. Finish. Finish apa beza? FF dengan SS apa tu, beza? Ha, tu tengok tu beza dia. Nampak? Tarikh dia berubah. Ha, ha, ni logik tak? Logik tak tu? Sama juga tak boleh lah. Sebab kita tak mula. Kita start dulu. Betul tak logik. Jadi kalau tak logik, kita pakai 12 SS. Ha? Start. Kan? Start. Ha. Yang saya dah beritahu FF, SS, SS, FF semua ni. Yang ni adalah jenis hubungan. Jenis hubungan. Maksudnya tu kan, pak saudara, mak saudara, atuk, nenek, abang, adik, apa semua tu. Dia kan gitu lah, hubungan dia tu. Ha, ni hubungan dia macam mana? Sepupu, cousin. Ha, itu hubungan dia. Kita kena tentukan hubungan dia tu. Kita kena tentukan. Bukan Microsoft Project tentukan. Tu kata kita kena tahu sequences of work, kita kena tahu. Ha, nak okey. Pergi ke footing pula, footing. Footing tu macam mana? Footing tu logik tak? Start pada bila footing tu? 8 hari bulan 3. Ha, excavation 11 hari bulan 2. Ha, logik tak? Boleh pakai ni. Agak boleh pakai, boleh buat. Boleh buat sebenarnya, tapi boleh cepat lagi lah. Biasanya kontraktor dia tak tunggu. Dia siap excavate satu tempat, dia terus jalan footing. Ha, buat aja. Kalau itu boleh, kita 10 tu mungkin kita kurang lagi jadi 5. Kurang tengok jadi 5, 10 kan, 13. Oh, 13 FS. Okay. Tolak 5. Kalau hang rasa boleh awal lagi kan, awalkan lagi. Ha. Kan awalkan lagi kan. Boleh. Ha, letak ni. Kan. Okay, kalau katakanlah yang ni okey, logik. Okey, pergi ke ground beam pula. Ground beam. Ground beam ni tak logik tu, ground beam tu. Ground beam tengok. Footing tengok. Dia. Logik ah? Tak boleh. Sepatutnya footing kena siap dulu, baru ground beam boleh jalan. Ha, ejah eh. Kena ejah. Mungkin 24 tu kurang kan. 24 hari tu mungkin kurang kan.
try tengok. Ah, tu logik ke tu? Boleh, boleh logik lagi tak? Ya. Ha? Okey, okey, boleh, boleh. Ah, okey, cari lain pula. Ground slab pula. Ground slab, tengok ground slab pula. Logik tak? Tak boleh, tak logik. Ah, ubah lah. Okay, okay, okay. Kasar ikut saja, no? Kasar ikut saja. Ikut Aris. Ikut Harry, Harry, you know? Okay. Okay, sekarang ni tengok hijau dapat dah hijau 1.6 tu. Kita punya kontrak. Tak dapat. Ha, tak dapat. Kena ejah lagi, cari. Oh, dia macam tu lah sampai kita dapat beli hijau lah. Ha. Dalam dalam satu masa, dalam satu misi kena dua, kena tengok dua sudut. Dalam satu misi kena tengok dalam dua sudut. Ha, dua sudut tu ya. Kena tengok tarikh-tarikh Sabta, lepas tu kena tengok pula tarikh hijau macam tu. Sambil kita bawa kereta, sambil tengok side mirror, back mirror. Ha, sambil bawa kereta tengok side mirror, back mirror. Kalau kalau tak tengok dua-dua ni apa akan jadi bagi kita? No? Okay, baik. Lagi, cari-cari lagi. Kata lebih masa ni, 24.6. Haa, lebih masa tu. Kurang, kurangkan. Kau kena kompres. Cari lagi, cari lagi. Harry, cari, cari, cari. Tu yang banyak sangat 10 days tu, kurang kat situ lah. Cari tu. Dekat sini, kata ni sebenarnya saya tengok. Haa, okay. Lama juga. Haa, kurang sikit, nak track lah sikit. Wiring works. Tapi dia tolak 40 days tu lebih awal. Haa, ejah dia bagi boleh start awal, boleh start awal lagi lah. Dia start masa tu, masa nak buat apa tu? Nak buat ground beam, boleh. Wiring tu kan, nak buat wiring pun semua, nak buat conduit, bagai-bagai, GI sleeve ke apa kan. Dia macam wiring tu kan. Bukan dia juga tu lah yang. Takkan nak start awal lagi dah, itu dah 40 hari dari awal dah. Kurangkan lah, kurangkan. Kurangkan lagi tu. Dia link dengan mana tu? 15 apa? Ground beam kan? Ground slab? Dia link dengan ground slab. Dia link dengan. Dia link dengan ground beam. Ground beam. Ground beam. Ha, kurang lagi. Tolak berapa? Nak tolak lagi berapa? 40, 45, 50, 52. Terpulang. Nak lagi banyak lah kan? Apa? Ah, dia kena tolak lagi banyak lah kan? Maksudnya kita try tolak 50. Ah, try. Ah, kita try. Dia tak berubah tu, tak berubah tu sebab apa tu ada satu lagi link tu. Ah, link satu lagi tu pun tengok berapa. Ah. Satu pun kena 50 sekarang. Dia tak berubah sebab apa tu? Dia tak berjalan sama orang. Cuba tengok architect work pula tu, architect work. Architect work tu macam mana? Dia kata kena tengok keseluruhan lah kan. Ya, ya. Cuba tengok architect work tu. Architect work tu panel. Glass panel tu boleh boleh jalan concurrent tak? Boleh jalan, boleh jalan square lapping tak? Boleh tak? Boleh, lepas lepas plastering boleh masuk dah sebenarnya. Haa, okay, kalau yang tu letak 21 FS tolak apa? Haa, 21 FS tolak apa? Plastering dekat dekat ID 21. Ha, tolak apa? Ha, 10. Tolak 10 days kat ni. Tolak 10.
Sama lah tu, sebab tu tu ada lagi tu bawah tu yang tak jari tu DB, DB installation tak jari. DB tu, DB installation, TNC, SB. Boleh kurang ni lah. Ha, DB tu try kat kurang ni lah. Kan, kurang lah tu. Cuba tengok DB tu. Apa orang tak. Yang tu dia jadi ni, ini lagi. Ajak lagi. Cuba letak DB tu 24 fps. DB tu letak 24. Ha, 24 lah, 24. 24. Apa tu? 19. Ha, dia jadi 19.6 lah. Kurang kan? Cari lagi tu, apa ni, TNC, TNC boleh kurang TNC? TNC 10 hari, lama juga tu. Ha, naik Jawa. Installation 5 hari TNC kita ambil. Kalau TNC saya ambil 5 hari. Ha, kurang lagi yang tambah tu. Jadi apa 20? Kan 20 kan? Ya, ya. Dia tak bergerak. Sama. Dia tak bergerak tu sebab 25 tu ada tu. 25. 25. 25 tu apa dia? 25. Ha, DB buat pun kena buat agak FS tolak 20. Ha, kan. Buat 25 tak boleh. Ha, dia jadi macam tu pula. Ha, teriak. Ada juga 25 tu. 20 tu buang tadi, 20 tu buang tadi, 20. Yang tadi bawa isi 20 kan, buang. Letak ni yang senang kan, 25.24 habis cerita. Ha, 25, buang semua. Ha, 25.24. Ha, dia jadi 19, kena cari lagi. Rubim tu, Rubim tu tak boleh ajar lagi, Rubim. Ending over tak boleh tukar. Rubim. Macam mana, macam? Ending over. Tak boleh lah tu, tu ending over tu diikut tu semua tu, sequence lah. Oh, diikut yang flow atas lah. Oh tu orang kata tu, dependency, kebergantungan. Cucu, cicit, tok wan, atuk, nenek, opah. Kan, mana boleh tiba-tiba? Tok Wan nenek tak wujud, Adam tak wujud, tiba-tiba kita wujud. Ha, pelik eh. Ha lah tu kata ke, kebergantungan, kena faham. Kebergantungan, apa dulu, apa yang kemudian. Mana ada orang sepanjang sebenarnya tiba-tiba ada tahiyat akhirah. Mana pergi rokok, sujud, apa kan. Ha tu kata kebergantungan kena lah. Okey, cuba cuba kurang lah ni. Ha, Rubin kurang lah, kok Rubin. Kurang lagi. Rubin tu boleh ni lagi lah. Okey. Ha tu. Tarikh baru tu lah. 10.6. Dah jadi 10.6 lah. Cuba lah ni wiring tu kita kurang dia punya duration. Boleh tak nak kurangkan duration dia? Ha, boleh lah nak kurang sikit-sikit. Ha, ni orang panggil talian hayat dia kan. Nak kurang sikit. Cuba kita tengok. Jangan banyak sangat. Eh, kurang hard link pula. Berapa? Tiga, ada tiga. Kuranglah TNC sikit. Ni, barulah kita guna. Yang last sekali kan. Sembilan, letak sembilan. Dah. Dah dapat lah. Tapi tu lah, merah banyak lah. Okay. Boleh tukar kat situ eh? Dekat hari tu. Ha, boleh. Tapi. Ha? Boleh, boleh. Sebab hari tu kita yang masukkan dia based on supplier kita.
apa nama ordering time, lead time semua dia masuk dalam tu kat sana. Oh, jadi dekat duration kita boleh buka lah. Okey, saya bagi contoh orang. Tapi kena logik juga sebenarnya. Okey, saya bagi contoh orang, tengah tu contoh orang. Ini antara hukum kita dengan Allah Taala iaitu solat. Boleh tak kita solat baca Al-Fatihah saja? Al-Fatihah. Lepas tu pula tahiyat. Boleh kan? Boleh. Tapi apa ganjaran yang kita dapat? Payah ni. Ha. Kuranglah. Kuranglah. Itu maksud dia tu. Ganjaran yang kita dapat tu kuranglah. Cuba kita solat dalam keadaan masa yang sesuai, masa yang yang selesa. Dan kita dapat ganjaran yang lebih. Kalau kita dah solat di hujung-hujung tanduk dah, dah orang tak apa, dah tahap dinosaur punya waktu kan. Macam tu cara dia. Kalau kita punya praktis kita macam tu hari-hari, mana mungkin kita nak dapat rezeki bertambah kan. Dia simple lah. Pemahaman dia simple saja, no? Jadi duration tu kita nak kurang boleh, tapi side effect dia akan berlaku kualiti lah. Kualiti tu kita akan berlaku kualiti. Buat kelang kabut lintang bukang, buat habis side pun jadi huru hara. Sama enggak macam masak kan? Masak lah kadang-kadang tu, kadang-kadang kita pergi kedai apa, kedai-kedai mana-mana tak kisah, kedai Melayu ke, ke Patani ke apa kan. Tak tahu kedai Cina dah. Siapa makan makanan Cina? Cina Muslim kan? India Muslim kan? Ini cuba tengok bawah nak tengok. Kalau kata ni kan, macam tu lah. Dia ibarat dia macam tu lah. Cerita dia lah.